Pakai staf yang mengalami batuk melebihi 2 minggu, anda perlu ke klinik warga untuk mendapatkan pemeriksaan dan juga rawatan. Ini bagi mengelakkan penyakit anda tersebar pada staf yang lain. Puan, batuk yang berterusan di talian ramai membahayakan semua pelanggan hospital. Anda perlu belajar etika batuk yang betul. Sekurang-kurangnya mempunyai tisu dan apabila anda batuk, elakkan daripada orang. Dan setelah selesai batuk, sila buangkan ke dalam tong sampah. Bila yang tidak mempunyai tisu, anda boleh menggunakan lengan untuk menutup batuk anda dan elakkan dari orang awam. Ini akan membantu mengelakkan penyakit ini merebak kepada pelanggan hospital. Super Osh! Anda perlu memakaikan N95 dan juga pesakit perlu memakai rikat mas. Super Osh! Super Osh! Staf yang batuk melebihi 2 minggu perlu pergi klinik warga untuk mendapatkan rawatan. Itu semua bagi mengelakkan batuk ini tersebar kepada warga asing. Warga?